شرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد Hadirin tuan-tuan puan-puan muslimin muslimat yang dirahmati dan dikasihi oleh Allah Azza wa Jal pertama kita wajib melafazkan rasa syukur kepada Allah Azza wa Jal kerana tidak ada daya dan upaya tidak ada kemampuan dan kekuatan untuk kita datang pada malam ini melainkan dengan kekuatan dan kemampuan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala alhamdulillah kita malam ini masih lagi dapat meneruskan bacaan hadis kita yang berikutnya dalam himpunan hadis hadis kursi. Mudah-mudahan dengan hadis yang kita baca ini direzekikan oleh Allah ilmu yang bermanfaat dan diterima amal yang kita lakukan dari Abu Qatadah Ibn Rib'i Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Qala Allah azza wa jal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Katanya Nabi sebut Qala Allah Azza wa Jal Allah Azza wa Jal Berfirman Ini yang kita sebut dalam hadis Kursi Apa kata Allah Iftaratu Ala ummatika Khamsa salawat وعهدت عندي عهدا انه من حافظ عليهن لوقتهن ادخلته الجنه ومن لم يحافظ عليهن فلا عهد له عندي او كما قال النبي صلى الله عليه وسلم مقصود ترجمه الحديث نتيكي تو هراي سقادار يعني كتاب سمباء ممبو ان شاء الله تعالى كتاب الله عز وجل افترضت ala ummatika aku telah menfardukan iftaratu aku telah mewajibkan ala ummatika ke atas hamba-hambaku ke atas umat engkau ala ummatika kata Allah aku telah menfardukan ke atas umat engkau wahai Muhammad khamsa salawat salawat jamak daripada perkataan salah iaitu semayang Aku telah mewajibkan ke atas umat engkau semayang lima waktu sehari semalam. Dan aku telah berjanji. Aku telah membuat suatu perjanjian di antara ku dengan hamba-hambaku. Siapa? Allah Subhanahu wa taala. Allah kata wa'ahidtu ahdan ni ahdun ni daripada perkataan Arab maksudnya janji ya al-ahdu janji ha? janji Allah kata aku telah berjanji dengan hamba-hambaku yakni kita lah bahawa sesungguhnya sesiapa di antara kamu daripada kalangan hamba-hambaku yang menjaga Allah guna perkataan hafaza. Nabi sebut perkataan hafaza. Maksudnya jaga. Sesiapa di kalangan hamba-hambaku yang menjaga salat lima waktu tersebut pada waktu yang telah ditentukan. Ini akan kita ulas dengan lebih lengkap nanti. Sesiapa yang memelihara, menjaga, menunaikan salat-salat yang diwajibkan itu pada waktunya, maka aku berjanji kepada mereka dan hamba-hambaku itu ada perjanjian denganku, aku akan mewasukkan mereka ke dalam syurga. Itu janji yang Allah Ta'ala sebut. Satu ikrar, satu perjanjian yang Allah Ta'ala nyatakan secara terang. Di antara dia dengan kita. Dan Allah Subhanahu Wa Ta'ala juga sebut dalam hadis ini. Dan sesiapa yang lam yuhafib. Tidak menjaga dan memelihara salat yang telah aku fardukan. Nanti kita akan tengok maksud jaga tadi. Fala ahdalahu indi Maka dia itu tidak mempunyai perjanjian denganku Hanya orang yang menunaikan salat Menunaikan semayang pada waktunya Menjaga salat pada waktunya sahaja Yang Allah Ta'ala berjanji untuk memasukkan dia ke dalam syurga Ini janji Allah yang kita selalu sebut yang kita selalu ulang innaka la tukhliful mi'a innaka apa makna innaka sesungguhnya engkau ya Allah la tukhlif tidak akan khalaf tidak akan me menyalahi tidak akan mungkir apa dia mi'a al Tapi pada perkataan yang sama lah, ah. Maksudnya apa? Janji. Kalau Allah Ta'ala janji, siapa sahaja yang mengerjakan salat pada waktunya, menjaga salat yang difarduhkan itu, dia jangan takut dan dia jangan bimbang. Tuhan telah menyatakan dengan jelas, dia daripada kalangan ahli syurga. Tak ada siapa yang boleh halang dan tidak ada siapa yang boleh ubah apa yang Tuhan tetapkan. Sebab itu bila kita salat, hubungan insan dengan Tuhan. Urusan manusia dengan Tuhan. Bukan dengan makhluk. Sebab itu salat ni benda yang paling besar dalam hidup Kita dan alhamdulillah tuan-tuan saya dan tuan-tuan termasuk daripada kalangan orang-orang yang menunaikan salah. Saya so, kita duduk di sini. Ini satu rezeki. Bukan semua Allah Subhanahu wa taala berikan hidayah. Lebih kita membimbangkan atau lebih kita takut tuan-tuan yang termasuk yang tak termasuk dengan perjanjian Allah ini daripada kalangan ahli keluarga kita. So kita kena tengok benda ni. Okey. Hadis rawahu Ibnu Majah. Hadis riwayat Ibnu Ibnu Majah. Okey tuan-tuan. Masjid ni tak bagi air, lah. dia bodoh batuk. Kan? Ha, eh dah air sikit. Okey. Berikutnya kita sambung. Ha ni ayat okay, saya apa dah? Minyak. Okey. So kita sambung. Hadis ini diriwayatkan oleh Ibnu Majah. Pertama. Oh ni nak bagi jelas ni. Bila Allah Subhanahu Wa Taala sebut dia mewajibkan atau dalam bahasa kita dia sebut fardu dia memfardukan wajib pun perkataan Arab fardu pun perkataan Arab tapi dua-dua tu makna fardu dengan wajib tu maksud kedua-dua tu sama kecuali mazhab Abu Hanifah. Maka kalau tuan-tuan belajar mazhab Hanafi, dia bezakan. Bagi dia wajib tak sama dengan fardu. Nah, tapi kalau kita, mazhab syafi'i dan mazhab-mazhab mazhab yang lain, jumhur mazhab, dia kata sama. Nah, sama. Nah, ini perbezaan istilah wajib dengan fardu. Pasal itu kita kata semayang wajib. Semayang tu fardu. Sama lah. Maksudnya sesuatu yang apa? Diberi pahala. Ini ta'rif wajib ataupun ta'rif fardu. Yusabu fa'iluhu. Diberikan pahala bagi orang yang buat. Fa'il. Siapa yang buat, dapat pahala wa yu'aqabu tapi dia tak berhenti tak tu sebab tu bila orang kata apa maksud wajib diberi pahala bagi orang yang buat diazab diseksa dihukum orang yang tinggal ha, itu makna wajib dia berbeza dengan wajib ni lawan apa sunat sunat ni buat boleh pahala sama tangtu sama Sunat dengan wajib sama tak mana? Kalau kita buat boleh pahala. Dia belain tang mana? Dia belain tang tinggal, hukum tinggal tu. Kalau wajib kita tinggal, masuk neraka. Tapi sunat kalau kita tinggal, tak masuk neraka, tak berdosa, tak kena hukum. Dia belain tang tu. Dia berbeza tang tu. Dapat tak? Kan? Okey. So, semayang maghrib isyak ni subuh kah? Semua semayang ni sunat ke wajib? Wajib. Jadi wajib kita buat boleh pahala. Kalau kita tak buat masuk neraka. Dosa. Boleh? Ha, bukan tak buat tak apa. Ataupun buat bila? Senang. Kalau tak buat ha, tak boleh. Ha? Okey. Berikutnya. Bila Tuhan suruh kita buat sesuatu perkara. Dia wajib kan kita buat satu benda untuk siapa? Ha, kita kena bagi jelas juga benda ni. Bila Allah kata iftaratu ala ummatika aku suruh perintahkan wajibkan wa aqimus salah dirikan salat aku suruh depa semayang saya nak bagi tuan-tuan semua ingat dan clear bab ini. Apabila Tuhan, Allah suruh kita sesuatu perintah, kita kena pegang, kena faham, kena jelas benda yang dia suruh tu bukan untuk dia. Yang tuan-tuan semayang ni bukan kebaikan tu untuk dia. Itu maksudnya semayang kerana Allah. Tapi untuk siapa? Kebaikannya, manfaatnya, pahalanya, untungnya untuk siapa? Untuk tuan-tuan, untuk saya, bukan untuk Allah. Semua ibadat ni, kata Al-Imam Syatibi rahimahullahu ta'ala, juga disebut oleh ulama-ulama lain, Izzuddin Abdul Salam juga sebut benda yang sama. Apa sahaja yang Tuhan syariatkan, Syariatkan ni maksudnya dia perintahkan lah. Ha, pasal itu kita sebut syariat. Syariat. Syariatullah. Syariat Allah. Allah itu dia sebut apa? Al-Syariah Allah itu yang mensyariatkan. Allah yang suruh. Siapa suruh? Allah. Tapi syariat tu untuk siapa? Halal, haram, wajib, sunat, boleh, tak boleh. Ini untuk siapa? Siapa? Sebab saat ini duk berasa untuk Allah. Duk rasa benda yang dia buat ni manfaat dia, kebaikan dia balik kepada Allah. Ha, yang ni salah. Tuan-tuan main semayang tak saat ni. Saat lagi pun tuan-tuan semayang. Esok pun tuan-tuan semayang. Sampai mati tuan-tuan semayang tu. Bukan balik kepada Allah. Fali nafsih. Balik untuk kita. Jadi kalau siapa tak semayang? Kalau tuan-tuan tak mau semayang, jemu, malas, letih, tak larat. meluatlah, lah, apa lah, tak kira lah. Hai, hari-hari semayang eh. Ha, apa ni? Eh? Hmm. Kok lah tak mau semayang? Sebab kadang-kadang manusia ni bila dia orang suruh buat sesuatu, dia rasa macam kawan tu perlukan dia. Dalam tabiat kita, bila satu benda orang suruh kita buat, orang perintah kita buat, orang minta kita buat lah. Kan? Orang minta kita buat, selalunya bila orang minta kita buat, tuan-tuan faham macam mana? Dia harap ke kita? Kalau kita tak buat, kalut dia. Dalam hidup kita macam tu. Dia tak hang, ni no? Dalam bahasa kita, tulung lah. Hang tulung lah. Ha? ha, tak apa. Ha? Aku pergi kita dalam hati kita kalau aku tak dia ni, kacau. Kan? Tapi tuan-tuan hadirin mukminin Dia taklah sama. Tapi boleh lah kalau kita nak buat contoh pun lebih kurang lah. Macam kita suruh anak-anak kita. Tak faham mengaji? Kita suruh anak-anak kita tu mengaji, tu belajar. Untuk siapa? Untuk dia. Tak abang mengaji, belajar ala elok lah. So, kau boleh kerja senang. Dia nak senang. Bila dia tak mau dengar, dia tak mau dengar. Kita tu pasal sayang, suruh juga. Kalau tidak, kita tak, tak mau dengar, lantak pergi mampu fikir. aku tak ada fikir. kan? eh, so, kita boleh je, biar tu. Kalau dia tak belajar, apa, mas apa masalah pada kita? Bila besar, habis. Pambat keluar. Itu. Itu. Kita cukup kau, kau pula ha? lembu pun kau sangat boleh untung lah Anak-anak eh. kita ramai boleh kerja Kita untung lah Adalah boleh lah untung sikit-sikit Tapi banyakkannya makan Makan modal Tuan-tuan pun kata bukan saya kata Duk taram tu lama tu nak sebut lah Nak sebut lah tak panggil sebut Makan modal dia tahu tak Oi. <laughs> Eh, tak boleh apa dia menikah kerja boleh anak boleh no. no, dia bela pezah diri dia saya duk kena buat kerja lagu ni juga tapi hakikat itu nampak tak hakikat itu bila Allah Ta'ala suruh lil ibad untuk apa manfaat dan kebaikannya balik pada diri kita sebab itu Allah kata apa saya nak kena bagi jelas benda ni Sekejap lagi tuan-tuan duk rasa, ha, tengok. Tuhan ni dia perlukan kita. Dia suruh kita semayang, tengok. Kalau kita tak semayang, ah kalut dia. Lepas itu kadang-kadang ada manusia dia sombong dengan apa? Dia sombong dengan apa? Dengan ibadat dia sendiri. Dia duk sombong dengan Tuhan. Dia berasa besar. Dia tengok aku pergi haji pula. Dia tengok aku pergi umrah pula. Dia duduk rasa besar dengan ibadat dia. Tengok aku habis empat lima puluh Tengok aku wakaf tanah. Tengok, tengok. Dia nak suruh siapa tengok? Dia nak suruh Tuhan tengok. Kata besar pengorbanan dia ni. Dia tengok aku berjuang untuk Allah ni. Tengok aku berjuang untuk jalan Allah ni. Apa Allah Ta'ala tak bagi kat aku ni? Ah. Nah, macam kita, berjuang lah. untuk kawan-kawan ni. Saya orang ni, Ustaz, tolong Ustaz ni. Ha, ah. takkan terap apa-apa sikit jangan bagi saya mebai. Saya saya mebai tinggal lagi. Uh -huh. Ada orang dia mebai dengan Tuhan. Membai dengan Tuhan. Mayang tak, mayang-mayang-mayang tak mayang, mayang, nampak. Hmm, tak boleh eh. ya. You kita know? try acak lainlah. mayang kaya. Ha. Huh. Demam kita. <laughs> kan? Sebab itu tuan-tuan kena ingat apa sahaja yang tuan-tuan buat itu bukan untuk Tuhan. Ingat tak lagi hadis kita baca? Allah kata apa? Jika semua manusia, makhluk bukan manusia, inna awwalukum wa akhirukum insakum wa jinnakum. Kalau semua makhluk, yang pertama hingga yang akhir, jin, manusia, semua ni, semua satu dunia ni, alam ni semua taat kepada Allah Semua salat, semua sujud Semua patuh, semua beriman Tak ada orang kapiak, tak ada Semua orang beriman, semua orang Islam Jin, jin, semua orang Islam Kucing, lembu, kebau tak termasuk dalam bab ni lah Dia patut ada ugama Semua beriman dia Allah kata apa? Tak bertambah kekuasaan dan kerajaan aku dan tak berkurang kuasa dan kerajaan aku. Tuhan abang ada dia tak perlukan kita. Dia buat malaikat, dia buat manusia. Bukan untuk dia. Dia tak kalau tak ada manusia, tak ada malaikat pun tak berkurang kuasa Allah, tak berkurang kerajaan Allah. Sebab itu kita kata apa? Kita kata apa? Kita ni yang memerlukan Allah Pasal tu bila kita semayang Kita kena buat bagi elok-elok Pasal apa? Pasal untuk kita Bukan untuk orang lain Mayang dia ya Allah suruh mayang Untuk kita Kita macam ni ya tuan-tuan Apa perbezaan Buat untuk diri sendiri Dengan buat untuk orang lain Buat rumah ke Buat masak Contoh lagi Elok rumah dia ni buat Dia lah Dia memang tukang Dia buat sendiri rumah dia Elok ha. Bila kita buat Bila kita sedar Kita faham Kata kita buat itu Untuk kita Oh kita akan buat the best Masak pun kita akan buat Masak elok-elok Dia kata tidak hang. Bukan duk buh garam ke Gulai ni Aku tengok hang tak buh pun. Biar pi, ada apa nak makan? Pri ya, eh? nak jamu, buat elok-elok buat apa ah? Eh? Boleh makan sudah. kalau kita buat ke diri, kita buat bagi elok. Tu perangai manusia, bukan tuan-tuan. Manusia memang perangai lagu tu. Tapi kalau dia masuk ke orang lain elok, kat dia cincai, yang tu malaikat. Jadi tak payah duk berasa hati, tak payah berasa hati. Setengah tu masuk ke orang baju pun tak pakai. Kan, eh, dia tak boleh pergi ke orang ni. Eh. Sebab itu bila kita orang beriman, kita kalau buat ke orang pun, kita buat macam kat kita orang, dia ada dosa. Mana? Kan, eh, kalau kat dia jaga, basuh tangan, oh, untuk dia lain. Yang ni untuk kita, yang ni untuk orang. Ni pasal apa dua poyuk, ah, ni untuk mereka. Yang ni kaki, mana kulit, mana tulang-tulang, tak mau tu kita masak dia pergi mereka. Ha yang isi-isi ni tarik kita. Los semayang ni untuk siapa? Tanya, tanya soal, soal untuk siapa? Untuk kita. Ini pasal apa yang buat cincai lebih kurang halo balal kan ha, pasal untuk kita. Ha itu saya nak sebut dia tak bekeik dengan hadis ni sangat tapi saya nak sebut asasnya ibadat untuk kita. Kalau tuan cincai, cincai tu balik pada tuan tuan. Kalau buat ikut dan, ikut suka, ikut teradak, pakai boleh lah. Ha, pakai semua tu balik tuan-tuan lah. Tak mau main mayam, mayam pun balik pada tuan-tuan, main pun balik pada tuan-tuan. Nampak? Pasal orang kalau untuk dia, dia gagah pergi. Dia gagah pergi. Hmm. Contoh. Lalu musim nuri. Boleh tak? Selama pergi lah kan? Walis zon hijau. Selama pergi lah. Eh. Pergi <tik> nuri. nuri. Adalah makanan tambahan apa dia nak ambil kat dia dia bawa lama pun dia nak makan main dengan kawan ui ha tak ambil kat aku oh tak apa saya pergi ambil pula kat ha yang kali kedua ni untuk kawan dia pi tengok orang ramai tadi dia beratok tau dia boleh habis habis pi hang main lagi kali makan tak ada manusia nak pergi duk beratuk pula tu untuk orang lain. Tak ada. Kalau mudah dia ambil dia boleh hati kalau ada ambil nak beratuk pula tak ada. Aku kenyanglah. Ha kan. Cukup sambung hadis tu. So dalam hadis ni Nabi sallallahu alaihi wasallam kata siapa yang jaga salah, dia ada perjanjian dengan Allah. Apa makna jaga dalam dalam hadis ni dan juga dalam hadis-hadis yang lain pasal itu dia sebut jaga. Dalam hadis dia akan sebut perkataan jaga salat. Dia bukan setakat menunaikan salat. Qad aflahal mu'minun. Berjayalah orang-orang yang beriman. Allah kata siapa? Orang yang ha? Alladzina hum fi salatihim kha Syiru. Orang yang salat dia khusyuk. Bukan semata-mata salat. Tapi dia ikat dengan khah. Syiru. Dalam suratul Baqarah, Allah Ta'ala sebut apa? Sikap orang-orang beriman. Hafidhu ala salawati wa salatil ustaz. Perkataan apa? Hafidhu. Jaga. Jadi apa makna jaga ni? Ha, oh, jaga ni kadang-kadang semayang tu semayang. Tapi bang maghrib eh bang isyak bagi salam maghrib. Ha, oh, kan? Ataupun takbir maghrib bang isyak. Ha, oh, faham tak? Allahu akbar takbiratul ihram maghrib. Salli fardal maghribi. Maghribi. Tapi bila dia bagi takbir maghrib azan Aisyah. Mayang juga. Tapi mayang tu dekat nak habis waktu. Mayang pun tak tahu dia sendiri terkejut. Dia sendiri terkejut. Terkejut apa? Dia terkejut apa? Dia terkejut habis dah. Assalamualaikum. Eh. Bagi salamlah. Oh, dia terkejut. Ke? Mana dia mayang, yang tak tahu apa. Tak, berasa macam bau tak kebi, Takkan salam tu. Biar pi dia tu. Esok pesah lain. Ada juga jenis kelaku yang jenis mayang banyak lama dah ni. May lama, may ni dia buat ceroy. Awal-awal lu -awal, awal semangat. So, sebab itu, walaupun tajuk salat, hadis salat, salat sampai nak kita ni salat. Tuan-tuan, kita ni salat sampai nak disalatkan lah kita ni semayang ni sampai orang nak semayang pula kat atas kita ni tak habis-habis lagi -habis semayang ni tajuk ni kita tak boleh buat main tajuk ni tajuk janji dengan Tuhan maka sebab itu tuan-tuan Allah subhanahu wa ta'ala sebut hal ini dan kalau kita tengok ha, ini saya sebut sikit berapa perkara yang berhubung dengan syarah hadis ni kata para ulama seperti al-imamul Al zahabi kata dia di antara dosa yang paling besar selepas mensyirikkan Allah adalah meninggalkan salat. Selepas daripada kita syirikkan Allah nombor satu, mari kepada nombor dua ni, meninggalkan salat. Banyak hadis-hadis yang sebut benda yang sama. Kata Al-Imamul Al Zahabi, salat itu adalah silah hubungan manusia dengan Tuhan. Pasal apa besarnya semayang ni? Pasal dia hubungan dengan Tuhan. Urusan hidup ni, nak ukur besar atau kecil, dia tengok tang mana? Dia tengok bersabit dengan bekit dengan siapa? Pasal itu kalau tuan-tuan terima surat, dia tulis apa? Dulu-dulu lah, lah dia tak tulis lah kot. Dapat-dapat surat, urusan Sri Paduka Baginda. Oh, kita pun kata ni mesti benda besar ni. Urusan kerajaan ni. Kan? Ha. Pasal tu nak tahu besar tak besar urusan tu kita deal urusan tu dengan siapa? Macam tuan-tuan buat pilihan nak pilihkan kenuri ya. Dia kata yang ni kita kena pi dulu. Yang lain kemudian tak apa. Pasal apa? Pasal apa yang ni kena pergi dulu? Pasal yang ni adik-beradik kita. yang ni rapat dengan kita. Yang ni orang sebarangan. Maksudnya ada kedudukan dia lah. yang lain. Kita ukur macam tu. Al-Zahabi kata, semayang ni urusan silah bainal Ab di antara hamba dengan Tuhan. Jadi adakah benda urusan yang lebih besar daripada urusan dengan Tuhan? Cuba habaq apa urusan yang lebih besar daripada urusan dengan Tuhan? Pasal itu kalau tuan-tuan nak bagi kemah, nak bagi kawan tu sengak, tengangong, tengah-tengah sembang ke, tengah mesyuarat ke, tengah apa ke, nak break, nak kerak, nak potong. Tuan-tuan kena guna ayat ni. Tunggu sah. Aku ada urusan dengan Allah Ta'ala. Oh, dia tak wani kata apa. Macam tuan-tuan lah, macam saya kadang-kadang duk muhung juga. Telepon ni, duk sembang kawan. Kan? Duk sembang dengan kawan. Takkan nak habang bini telepon, lekeh kan? Oh, dia sak-sak-sak. Datuk Seri telepon. Datuk Seri telepon. Oh, sak-sak-sak. Datuk Seri telepon. minta sak-sak. Kalau besok-besok kan, kita... Hmm, tak. Kali itu lah. Ha? Tiba-tiba tengok mai. Datuk Seri kau, VIP kau apa. Hantung hang tunggu usak. Akhirnya bini dia telepon. Aku cakap-cakap ni, cakap, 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 cakap. saya Ha. Ah. Tak boleh lah kita nak buat Allah Ta'ala telefon. Nah. Pasal itu kita stop. Kita berhenti urusan kita. Percakapan kita, perbualan kita. Yang kita tengah duk buat, kita stop. Pasal ada lebih besar yang panggil kita. Kata az zahabi Tuhan duk panggil. Pasal itu bila dia panggil, dia guna kalimah Allahu Akbar akbar dia nak bagi tahu tak ada yang lebih besar biggest big bigger biggest then salah di situ letak duduknya iman kita di situ letak duduknya takwa di, di, situ letak duduknya bagaimana kita dengan Tuhan di mana Allah pada hati kita itu pada salah itu apa yang disebut oleh Al-Imam Al-Zahabi Rahimahullahu Ta'ala Kemudian kita tengok pula ha, Ini saya nak bahas supaya tuan-tuan nampak jelas Di dalam surah Maryam Surah Maryam Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman Dalam surah Maryam فخلف من Khalfun خلف أضاع الصلاة Cukup, takat tu cukup. Allah kata apa? فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ Kemudian, mereka itu digantikan oleh anak cucu. Kita tu, Tok Wan. Semayang. Allah kata, takut ni. Allah kata, bila Tok Wan tu mati, Tok tu mati, Tok tu, Ya Allah. Duk idak dalam telekong. Tok tu pagi duduk dalam telekung pi tengah hari dalam telekung pi petang duduk dalam telekung duduk kira semayang yang tu tu habis mayang buka baca mengaji habis mayang buka baca mengaji habis mayang buka yang tok wan tu duduk dalam kain pelekat tu lah hmm. dia mayang lah maknanya duduk semua semayang. Biasa tu, metode tu tua ni, dia tak mahu dah. Kenapa hmm. nak mayang? Saya tu kesian. Saya sebut saya sebutlah saya kata kesian, tak lah Dah tu tu Nak tui mangkit pun tak larat. Elok nak baca uh, um, ni saya kata pasal live ni ramai juga yang KL KL tu tengok kan. Dengar okey elok. -elok. Baru tuk tu tu a'udzu billahi minasyaitanir rajim. Berak pula dah cucu. Mangkitlah cak kuak, cak kuak. Takut oboh Elok nak mula balik pi basuh berak, yang nu pula nak minum susu, lah tok pun tutup gitu. Mati lagu tu. Mati lagu tu tu. Bukan mati penat mengaji. Mati penat mengasuh. Ini saya kata, kan? Ya, Hampa lah pula, kan? Ya. Bagi ruang tu tu nak mengaji, nak merhati. Muda dia dah belah besar dah. Ah cukup. Ah, apa ni? Kan ya, so, surah Maryam balik. Balik pada surah Maryam. So bila mati keturunan tu diganti. Ha nah, ini kita kena jaga. Sebab tu kita kena bawa anak-anak kita mengaji. Allah kata apa? فخلف min بعدهم خلف اضاعوا اضاعوا perkataan adau أضاع. tuan-tuan garis dalam Quran tu perkataan di di masa tuan-tuan tu adau daripada perkataan Arab bermaksud dayak dia bukan tak semayang ha dia dayak dia bukan tak semayang dia mensia-siakan dia perkataan dayak atau da'a yudi'u tu Aduh ni apa? Ba'a yudi'u tu maksudnya dia main-main. Ha. Kata Ibnu Abbas. Kata Ibnu Abbas. Kata Ibnu Abbas. Maksud. Ada'u salah. Ni tafsiran Ibnu Abbas. Tuan-tuan boleh garis Dalam surah Maryam ayat 59. Tuan-tuan boleh garis pada perkataan adaa'u Tuan-tuan boleh tulis tepi tu. Ibnu Abbas kata maksud dia macam ni. Ibnu Abbas kata maksud mencuai melalaikan salat itu bukan meninggalkan salat sama sekali, bukan tak semayang langsung. Ibnu Abbas kata bukan tak semayang langsung. Bukan tak semayang langsung, dia semayang. Cuma yang dimaksudkan dengan adha'u salah mengakhirkan daripada waktu dia. Ah, Jadi nanti kita yang semayang pada waktunya berjamaah jaga ni mari anak cucu kita oleh kerana kita tak bagi didikan salah kita tu ada juga. Kalau kita tak ajak, tak tak pesan. Duk idak besar mengaji, mengaji, belajar, belajar, kerja, kerja, mayang tak sebut, patah pun. Mari anak cucu kita, Belain sungguh dengan Tuk Wan dia. Iman, apa? tak dapat diwarisi daripada guna boh tu. Mari anak cucu dia tok wan dulu awal masjid. Pak dulu bagus. Mai anak. Mayang juga tapi kata Ibnu Abbas, mai anak cucu ni mayang akhir. Kakak nak keluar. Sedihlah eh? kita sebagai ibu bapa. Kata Said Ibnul musayyib dia bukan sahabat. Dia tabi'in. Kata Sa'id Ibn Musayyib. Maksud mencuaikan salat. Ataupun meninggalkan salat. Adalah kata Sa'id Ibn Musayyib. Tuan-tuan boleh tulis. Iaitu seorang yang tidak salat zuhur. Kecuali datangnya asar. Ha, tu maksud tak jaga. Bukan tak semayang. Tak jaga semayang. Tak jaga ni dia tak salat zuhur. Melainkan datang asar. Banyak tak? Banyak. Lepas tu dia duk berasa apa? Dia tak mayang juga. Daripada tak mayang langsung tu, okey lah juga. Pasal apa yang tak boleh sembahyang awal waktu atau dalam waktu ni? Pasal rasa benda tu tak besar. Pasal rasa benda tu tak penting. Rasa benda tu remeh. Rasa benda tu tak bagi makan. Rasa benda tu tak bagi duit. Nah, bahasa mudah macam tu lah. Kerja apa siapa boleh buat on time? Kan? kita ada buat kerja meniaga ke kerja apa ke kita akan buat ikut waktu pasal kalau hang buat lambat hang tak siap aku tak bayar yang pi cerdik lebih pi bayar habis dulu <laughs> lepas tu duk kaya kat kita hmm, dia tak buat dia tak oi awak saya pi bayar habis ha bagus ini yang ni yang dipanggil cerdik tapi kurang pandai <laughs> ha. Di, kita kan kita pegang dia hang kalau hang ni aku tak bayar ha. kita pun puluh lah. pasal apa? Pasal nak bagi ikut time pasal kita nak boleh duit semayang dia kata awal pun tak boleh apa kau semayang awal tu pasal tu tuan-tuan awal boleh apa dengan lewat apa beza awal dengan lewat ada beza tak ada sebab itu kata Sa'id Ibn Al-Musayyid tak semayang zuhur melainkan datang asar tak semayang asar melainkan datangnya maghrib tak semayang maghrib melainkan datangnya isyak lagi sakan tak semayang isyok, melainkan datangnya subuh. Dan tak semayang subuh, sehingga ta dia tak semayang subuh, melainkan matahari naik. Oh, segar timur. Timur, <laughs> bukan milan timur Ya. <laughs> Baru nak bayang. Ini maksud Aba'us Salah. Bukan tak semayang langsung. Bukan tinggal langsung. Bukan tak buat langsung. Buat tu buat. Jadi jangan kita rasa walaupun kita buat kita telah selamat kerana Tuhan cela dalam surah Maryam ayat 59. Nampak? Ha? Allah telah meletakkan orang yang seperti ini di dalam kalangan orang yang berdosa dan akan dimasukkan ke dalam neraka jahannam. Ya Allah Ta'ala sebut apa? Allah kata, Yalqawna ghayyah masuk dalam neraka yang paling bawah tu bukan tak mayang lah mayang tapi lewat masuk neraka juga aduh letih ni tuan-tuan hmm? kemudian ayat yang selalu tuan-tuan duk baca tu nah, ni kita nak ni kita nak syarah tang mana ni maksud jaga semayang hafaza tadi jaga semayang tu maksud jaga tu kita nak kita bukan jenis orang mayang mayang lah mayang lah Pasal itu kalau anak kita semayang lewat pun kita kena tegur kena tegur iblis dia masuk melalui dua jalan semayang terlebih awal pun iblis juga semayang sampai sayuk sangat pun iblis juga dia tak bagus ustaz menantu saya ni, Alhamdulillah Alhamdulillah, boleh menantu ni sejuk perut ni, walaupun saya mentua ya, awak lohok satu sengah, pukul dua belah semayang dah nak cari menantu mana lagi Ha nak cari menantu lagu mana lagi? Pukul satu setengah lorong, pukul dua belah dia mayang dah lorong. Pak mentua tiga tahun pengurusi masjid letak jawatan. Terkejut. Ternyawat ni yang lelaki yang mayang pukul dua belah lorong. Dia memang jenis tu dia jaga mayang, dia, dia warok dia. Pak oi dia memang warok dia jaga mayang Dia jaga mayang jangan main dia. Jangan kita pun naik malu dengan dia. Memang naik malu, naik malu. Mana tak malu kita mayang satu setengah, dia mayang ke 12. Sejam awal. Iblis lah. Iblis juga tu. Ikut suka. Tapi kalau nak ikutnya apa salahnya? Kenapa? Dia bukan tak salat, dia salat. Salat awal pula tu yang dok bersabuk pasal apa? Dia kata, dia kata kat bapak dia, bapak suruh saya cari menantu yang rajin semayang. Saya cari yang semayang tak tinggal dan awal sangat pun bapak bising. <laughs> Kalau lagu ni dengan hang-hang pun lingkuh. Lagi satu semayang lewat pun tak kena pasal tu. Iblis kita dah sebut dia masuk melalui gulung ataupun tak buat langsung. Dua-dua tak kena. Balik main rumah mentua dia kan, dah boleh rentas negeri. Mentua dia tahu, eh. Lama tak mayang jemaah. jadi imam. Boh. Eh? Subuh. Bukan kata tak kat kunut, boh. Nak merakak. <guluh> Pak tengok, oh. Hari ni subuh banyak. Ha, oh, dia memang alhamdulillah kita kita semua syukurlah. Green zone. Kan, eh? mayang lebih. Tak boleh. Iblis. Sebab itu Nabi tegur. Semayang lebih ke semayang kurang ke semayang tak kena dengan syariat. Tak boleh. Ha, nah, itu maksud jaga. Allah kata, Fawailul lil musallin. Celakalah orang-orang yang salat. Musallin ni orang yang salat. Tapi kita pelik tau. No? Kita sebut haji saja. Haji dah dia? Haji ni orang pergi haji. Lepas tu kita panggil semua lah. Haji. Lepas tu pun orang panggil dia haji. Dia pergi buat haji. Aku ni duduk semayang lima waktu orang tak panggil pun. Ha, Tuan-tuan lepas ni siapa yang semayang. Sebelum panggil nama dia. Panggil Musalli. Ha, dengar ikut-ikut. Musalli. Ha. Orang balik pada orang balik pada Mekah haji. Ha. Orang balik pada masjid. Musalli. Apa dia? Musalli apa? Boh, boh, dia boh, dia dapat nama tu Nak haji sangat, Tuan Haji Bila Tuan lambat lagi nak pergi haji Covid pula tak boleh pergi haji Boh, Tuan Musalli Apa? Usuk, Tuan Musalli Usuk Nama hang bukan Usuk, Musalli ni main mana pula pasal aku semayang Lepas tu bayar zakat pula, aboh pula Musalli wal muzaki Oh, tu dia gelaran lebih pada sudah tu Orang yang salat dan orang yang bayar zakat Pasal tu saya kata, haji-haji ni, mereka bukan faham, bukan ketahuan pada ekor pun yang panggil haji ni. Bukan tahu pasal apa panggil haji. Kalau panggil haji pasal orang buat haji, kena panggil semua yang lain juga, kena panggil haji. Kena panggil juga orang semayang pasal tu berukun. Al-Hajj, Al-Muzaki, Al-Musalli. Apa dah lagi? As-Saim. Oh, cukup yang menunaikan haji yang mendirikan salat yang membayar zakat dan yang berpuasa tu dia, tak sampai nama lagi tu penat lah so sebab tu kita nak panggil, nak bercakap pun bagilah ada il, ilmu kan, hmm, nampak dia kata kalau orang buat umrah, dia panggil mu'atamir orang yang buat umrah <laughs> hmm. anda kita kenal tak, saya pergi buat umrah kan hmm. Okey, jadi celaka lah orang-orang yang salat Siapa dia? al hum an salatihim sahun. Iaitu orang yang lalai. Bukan tak semayang nak? Semayang. Ha, pasal itu tuan-tuan kena faham perkataan word hafaza jaga tu. Kita ni bukan tak semayang. Tuan-tuan saya ni bukan tak semayang. Tajuk tak semayang kita tak boleh baca tau ni. Kita bukan nak baca tajuk tak semayang. Kita nak baca tajuk semayang tapi tak jaga. Tu. Ini baru duk bincang soal waktu kita belum cerita rokok, belum cerita sujud lagi ni. Ha. Hmm. Okey, kata Sa'ad bin Abi Waqqas. Kata Sa'ad bin Abi Waqqas. Aku pernah bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sa'ad ni sahabat Nabi, Sa'ad bin Abi Waqqas, sahabat besar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata dia aku pernah bertanya kepada Nabi tentang apa dan siapakah manhum? Siapakah pu? yang dikatakan orang yang melalaikan salat. Tu, saat kata aku biasa tanya Nabi, apa dia? Siapa dia ni? Manhum, siapa dia pok ni? Siapa dia mereka ni? Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, mereka yang melalaikan salat ini iaitu yang mengakhirkan waktu salat daripada waktu asal sehingga sampai kepada salat yang lain pula. Itu makna melalaikan ni. Ha, oh, kan? Mereka itu dinamakan orang-orang yang salah. Tetapi mereka mensia-siakan, Iaitu mengakhirkan waktu salat. Mereka diancam dengan neraka wail. Iaitu satu neraka yang seksanya sangat pedih. Nampak? Ha? Itu dia. Itu apa yang disebut oleh Sa'ad bin Abi Waqas. Hadirin mukminin banyaklah lagi maksud apa dia ni melalaikan salah. Sebab itu ada hadis jam ni betul, ya eh? betul. Eh? Tak apa kita azan tu. Sekali lagi kita sambung sikit. Kita tak banyak lagi tinggal sikit ya. Kita azan insyaallah. sedikit lagi tuan-tuan huraian daripada hadis yang kita baca tadi maksud jaga itu jelas daripada dalil tadi tak ada lagi kesamaran maksud jaga salat pada awal waktu dan pada waktu yang ditetapkan inna salata kanat alal mu'minin kitaban Dia ada kalau boleh ikut suka Tuhan tak payah tu. Dan tu tuan tahu siapa yang mengajak waktu semayang. Nak mayang bila, nak mayang bila, nak mayang bila ni siapa dia? Bisa dengar tak? Ha? Jibril salam. Jibril apa? Nak ambil hukum semayang, Tuhan panggil menabi pergi mengadap. Isra' Mi'rah. Tu cerita banyak kita duk dengar lah. Nak habak. Bila nak semayang subuh. Sampai mana subuh. Subuh tu takat waktu mana. Lohok takat waktu mana. Bila semayang tu semua siapa dia main. Jibril main duduk dengan Nabi. Main duduk. Jibril kata okey sekarang mengkik. Nak mayang. Duk. Sekejap so, Jibril kata mengkik. Tak mayang pula. Sampai tahun ni. Ha, Jibril kata mengkik. Tak mayang pula. Jibril main je. Waktu. Nampak? Sebab itu hadirin mukminin. Termasuk juga ha, menjaga di sini satu lagi saya nak sebut apa dia? Menjaga di sini kata para ulama bukan sahaja soal waktu, soal apa? Soal kesempurnaan tata cara semayang. Tata cara semayang ni apa? Bermula daripada takbiratul haram, itu maksud jaga, maksudnya yang masuk dengan Tuhan ni, yang ada ahdun janji dengan Tuhan ni, bukan saja orang semayang, orang semayang tak masuk lagi kalau dia semayang saja, dia tak masuk lagi tau kalau dia semayang saja dia tak masuk lagi dia kena semayang dalam erti kata jaga soal waktu, satu soal apa? soal kesempurnaan khusyuk, satu bak ni rokok sujud ni soal bacaan dalam salat macam bagi tadi saya sebut secara umum Al-Fatihah baca Al-Fatihah tu rukun baca bagi betul bagi kena sekadar yang kita mampu tapi belajar apa betul sebutan huruf dia takkanlah sampai ketua kita nak makan 60 duk makan lagi Maliki yaumiddin. Ma tu makanlah. Kan. Bagi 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 bunyi sikit, bagi sedap sikit. Baca bagi teretik, teratok. Baca bagi elok, pasal kita nak semayang Nak bercakap dengan Allah. Sebab tu apatah lagi kalau menjadi saya sebut tadi kalau menjadi imam. Imam ni diikuti. Jangan bagi makmum lemah perut. Innama ju'ilaa imam, ni nabi kata ni. Innama ju'ila imam liu'tamma bih dijadikan imam tu dilantiknya imam tu dipilihnya imam tu naiknya imam itu untuk apa untuk kamu ikut jadi orang yang kita nak ikut dia mesti lebih daripada pengi pengikut macam mana kita nak ikut macam macam mana orang celik nak ikut orang buta siapa ketua hamba tu yang duduk depan tu dia nak bawa kami pi dia pun berjalan mai spek motor hitam kita tengok weh kemah ketua hamba eh macam sg Bing spek motor hitam okey sedia nak ikut saya sedia sedia dah ready dah nak ikut dia pun kata okey sedia dia pun pusing-pusing pusing apa dia tu dia baling tongkat dia Prak, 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 Yang celik banyak pergi duduk tuntun ke belakang yang buta. Lepas tu yang buta pulak belakang. Longkang. Bonti. Lubang. Hal lagu lah. Subhanallah. Subhanallah. Duk idak tegur tu imamnya. Macam mana nak ikut? Saya sebut tuan-tuan. Sebab benda ni amanah siapa tengok siapa yang tengok dan siapa yang dengar benda yang salah jika dia tak wajib ke atas dia untuk tegur kalau dia dengar dia tengok dia tak tegur dia bersekongkol ok so rokok pun sama rokok bagi ketahuan ini cungit tak cungit banyak orang kan pegang tak pegang, cekok tak cekok macam mana sujud, macam mana rokok Aisyah kata kalau letak gelas tak terbalik ayam ha, 90 degree rokok melainkan orang yang uzur mata di mana tangan tang mana, tu semua kena perhati masuk, dikatakan Tok Mak Ninah tu, masuknya tulang-tulang pada ruas-ruasnya masuk bagi tertib Pasal tu Nabi kata kat kawan tu, Assalamualaikum Rasulullah. Waalaikumsalam. Farja' fa innaka lam tusalli. Pi balik hang tak sembahyang lagi. Hang pi sembahyang lain. Tu dia cengeng. Hang pi sembahyang lain. Dia kata Rasulullah tiga kali aku tak reti dah. Ajar. Nabi kata, "Warka hatta tatma'inna raki'an." Rokok bagi ketahuan elok-elok. Bagi ada tok mak Nampak. So, pasal tu Nabi kata seburuk-buruk kawang Siapa dia? Seburuk-buruk kawang Kawang yang mencuri lah sembahyang. Tahu kawang? pencuri. Seburuk-buruk pencuri tu pencuri. Dia sebut pencuri, dia ada kuasa pencuri. Pencuri. Sebut kawang Ayuh, pelik aku tak pernah dengar hadis ni. Dialah, Ha, Seburuk-buruk kawak ni, pencuri ni orang yang mencuri dalam sembahyang. Sahabat, dia pun macam kita juga. Nak curi-curi duit lah. Macam mana orang nak curi lah semayang? Eh, lah boleh curi lah semayang. Dia tak semayang. Kan? <laughs> Majik-majik ni bawa beg besar. Dia ingat aku ada ketua emas ke apa. Ketua emas apa, budak sejuk. Berapa kali dah terkenal kan? Ha? Main masjid nak bawa apa? Ketua emas. <laughs> nak bawa apa? Beg-beg besar. -be kan? Ha. Nabi kata pun curi. Sahabat kata macam mana nak curi lah semayang? Kita tengah duduk lah nak curi. Macam mana nak dan kan nak curi? Nabi kata bukan maksud curi itu curi duit ni, bukan curi barang ni. Orang yang tidak sempurna rukuk dan sujud. Maksud Nabi celah. Nabi kata pencuri. Bukan takat pencuri. Penzina yang paling buruk. Orang yang berzina dengan jiran. Pembunuh yang paling buruk. Orang yang bunuh anak sendiri. Pencuri yang paling teruk. Pencuri yang mencuri lah semayang. Dia ada ranking tau. Dia ada kategori. Yang main-main. Itu bukan saya bagi. Great tu Nabi yang sebut. Nampak? Pasal tu maksud jaga di sini, jaga tertib dia. Pasal tu semayang yang kalut macam di Indonesia ke apa semua, yang nak ligan trik apa semua tu, oh yang tu semua. pasal tu dia kata, soh. Ada orang tanya, dia kata semayang ni ustaz. Kan, ya, semayang ni. Dia kata kalau kita baca patiha, sah Soh. Satu orang tuan-tuan saya nak cerita ni, tuan-tuan kena dengar lelok ni. Haa. Allahu Akbar tak baca iftitah. Alhamdulillah. Walabbalin. Patihah saja. Lepas tu, tak sebut dah. Allahu Akbar pun tak ada. Hmm. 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 Tak sebut. Tak baca apa. Sami Allah Rabbana Subhanahu Rabbana. Apa sepatah. Last sekali apa? Apa lagi? Lepas patihah? Tahiyat akhir. Yang lupa. Eh, sakal lebih. <laughs> Kita bagi ringkas dia pun ringkas lagi. Salam tu. Lepas tu lah. Semua tak ada. Subhana Rabbi al-A'la Semua tak ada. Boh lah rakaat yang terakhir. Tahiyatulillah. Tahiyatul lillah. mana? Allahumma salli ala Muhammad wa ala Ali Muhammad. Assalamualaikum. Soh. Soh, tuan-tuan. buat. <laughs> Allahu Akbar berapa kali? Allahu Akbar berapa kali? Sekali. sekali. Ya ke? Sekali ha, yang tu yang yang Allahu Akbar yang tu tak wajib. Awak berhabaq malam ni. Sah, nak buat sah. Sah. Okey, no sah. Memang kita pun nak takat sah ya. Tak berdosa cukup. Kan? Tapi tuan-tuan, dia macam ni lah. No. Kalau kata menikah, kalau kata menikahlah, lah pasal musim menikah semua contoh kena menikah. Kalau menikah macam ni lah. Mana anak darah keluar mai? Kaki sebelah tak ada, sebelah lagi ada. Tu pun kakak pala lutut je. Panggung-panggung, mata ada tapi sebelah cemil, sebelah lagi pun buka tak buka. Hidung hidung pun lubang sebelah. Mulut tak ada. Telinga pun tak ada. Rambut pun ada lah. Tumbuh-tumbuh macam baru beranak. Macam makan bantai. Oh. Dia tengok. Hebat ya, kamu dia takkan teruk dulu ni. Tak apa. Orang juga. Kalau keluar main bawang tak kacau. Boleh lah kan. Takkan nak buat bini lepas tak? Takkan nak buat bini boleh tak? Boleh lah. Takkan nak buat bini hidung lubang tak ada pun boleh. Tengok-tengok dia ada hidung. Dia memang beranak tak ada hidung. Dia keluar aku telinga. Fuh, man, Boleh bu, bu, nak buat bini tak nak. Boleh Tapi kalau mau kehala dunia, kehala dunia. Oi, hidung kalau herak sikit pun tak mau mak oi herak hidung dia. Aku tengok dak ah. Mak pati elok-elok tengok herak tu. Adalah herak sikit. Herak sikit tak mau, tak mau nak boleh hak yang jenis. Boleh kita kalau ni baju Melayu balik tak ada tamana nak sangkut boleh pergi sangkut. tu nafsu tang nafsu tang dunia tu mau sampai tahu tu suara nak dengar tu kira boleh lena dengar-dengar tu boleh lena lembut bak buluh perindu yang dia tu sebab batang balok nak duk buluh perindu kan tapi dunia nasi pun sama tu. Nasi pun nak. Mata-mata tak mau semata. Nak banyak mata. Nak bagi sempurna. Nak bagi tertib. Nak bagi elok. tang salat. Persembahan presentation kepada Tuhan segala alam kita buat lebih kurang janji lepas maka kita termasuklah orang yang terkeluar daripada janji Tuhan itu yang kata jaga rukuk dan sujud akhir sekali tuan hadirin mukminin mudah-mudahan kita dapat manfaat mengaji tentang salat ni tak ada penamat Perbaiki bacaan kita, sifat, salat kita. Belajar. Yang kurang kita tambah. Kerana kita bimbang, kita termasuk. Di dalam mereka yang Allah Ta'ala campur ke dalam neraka sakar. Yang khas untuk orang yang tidak mendirikan salat. Aku lukau lihada astagfirullahaladzim liwalakum. Wa billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi